Selamat datang ke Whisper Politics. Kami bisik anda fikir. Hari ini kita membicarakan satu perkembangan besar pasca pilihan raya negeri Sabah. Satu rangkah politik yang bukan sahaja mengejutkan banyak pihak, tetapi juga mengubah lanskap kuasa di negeri ini. Mengapa dua parti yang sebelum ini keluar daripada gabungan besar demi memperjuangkan hak Sabah, kini membuat keputusan berpatah balik? Adakah ini strategi realistik untuk memastikan suara Sabah terus kuat atau sekadar U-turn yang bakal menimbulkan persoalan dalam kalangan pengundi? Menurut laporan The Star bertajuk UPCO and Sabah Star Make Dramatic U-turn, dua parti tabatan UPCO yang dipimpin Datuk Ewan Benedict dan Sabah Star di bawah Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan, telah menyatakan sokongan kepada Datuk Seri Haji Jinor yang sekali lagi mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Sabah. Menurut laporan itu, Jeffrey mengucapkan tahniah kepada Haji Ji dan menegaskan komitmen Sabah Star untuk menyokong pembangunan, kestabilan serta perjuangan untuk hak negeri termasuk tuntutan 40% hasil bersih Sabah. Laporan tersebut menyebut bahawa Jeffrey menjelaskan kepentingan menyertai kerajaan kerana rundingan hak hasil hanya berlaku antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Menurut laporan itu, Sabah Star menang 2 kerusi daripada 46 yang ditandingi. Dalam masa yang sama, laporan itu turut menyebut bahawa EWON menegaskan 3 wakil rakyat UPCO termasuk dirinya, akan menyokong Haji Ji untuk membentuk kerajaan yang stabil. Laporan itu berkata UPCO memenangi 3 kerusi, Kadamayan, Tamparuli dan Moyok. Menurut laporan itu, Sabah Star keluar daripada gabungan rakyat Sabah pada 1 Oktober Manakala Upko meninggalkan pakatan harapan pada 10 November susulan rayuan kerajaan persekutuan terhadap sebahagian keputusan Mahkamah Tinggi berhubung hak 40% hasil Sabah. Perkembangan ini membawa persoalan besar tentang hala tuju politik Sabah. Dalam dunia politik, prinsip dan realiti sering bertembung. Sabah Star misalnya keluar GRS kerana tidak bersetuju dengan kerjasama gabungan itu bersama Pakatan Harapan. Mereka menekankan bahawa parti tempatan harus memimpin negeri. Namun, keputusan pilihan raya memberi mesej tegas. Parti itu hanya menang dua kerusi daripada puluhan kerusi yang ditandingi. Dengan kedudukan yang kecil, ruang bersuara dalam pembentukan dasar menjadi amat terhad jika mereka kekal sebagai blok bebas. Menurut kami di Whisper Politics, di sinilah muncul realiti politik. Memperjuangkan hak Sabah tidak cukup dengan retorik. Ia memerlukan kedudukan dalam kerajaan, akses kepada saluran rundingan dan kemampuan mempengaruhi keputusan. Menyokong Hajiji, walaupun kelihatan bercanggah dengan pendirian awal, menjadi langkah strategik agar perjuangan mereka tidak terpinggir. Dalam konteks ini, tindakan mereka bukan semata-mata U-turn, tetapi pelarasan semula demi memastikan suara Sabah Star masih relevan. Opko pula berada dalam situasi berbeza tetapi menuju kesimpulan yang sama. Keluar daripada Pakatan Harapan adalah langkah menegaskan identiti Sabah First, terutama selepas keputusan Kerajaan Persekutuan merayu kris 40%. Namun selepas pilihan raya, parti itu memegang tiga kerusi sahaja. Dengan kedudukan sekecil itu, sukar untuk memperjuangkan hak hasil negeri jika berada di luar kerajaan. Menyertai gabungan pemerintah memberikan ruang untuk bertindak, bukan sekadar bersuara. Dalam politik, suara yang lantang tanpa kuasa tidak semestinya membawa hasil. Menurut laporan itu, sokongan UPKO kepada Haji JI dinyatakan atas dasar rekod pentadbiran kerajaan negeri. Namun pada masa yang sama, membuka ruang pragmatik untuk mereka memastikan agenda Sabah First diteruskan melalui saluran rasmi. Pelantikan Haji JI sebagai Ketua Menteri juga memainkan peranan penting dalam keputusan parti-parti kecil ini. Dalam suasana pasca pilihan raya yang tidak menentu, Sabah memerlukan kepastian dan kestabilan. Gabungan yang longgar atau terpecah boleh menjejaskan ekonomi, pentadbiran dan rundingan persekutuan negeri. Oleh itu, menyokong Haji Ji bukan sahaja memberi manfaat kepada parti-parti kecil, tetapi juga menstabilkan sistem politik Sabah secara keseluruhan. Realiti politik Sabah sudah lama menunjukkan bahawa penundi lebih cenderung memilih kestabilan berbanding retorik semata-mata. Pemimpin yang mampu membentuk kerajaan yang kukuh biasanya dipandang sebagai aset negeri, bukan sekadar tokoh dalam permainan kuasa. Dalam konteks yang lebih luas, tindakan UPKO dan Sabah Star membawa tiga implikasi besar. Pertama, ia mengukuhkan mandat Haji Ji. Dengan sokongan tambahan, kerajaan negeri lebih stabil dan berupaya menjalankan dasar dengan jelas. Kedua, ia menunjukkan bahawa parti-parti tempatan semakin dominan dalam mencorak naratif Sabah First, meskipun mereka berbeza pendirian pada awalnya. Ketiga, ia mengurangkan kekuatan pembangkang, sekaligus mengecilkan ruang semak dan imbang dalam Dewan Undangan Negeri. Ini mungkin menimbulkan kebimbangan bagi sesetengah pihak yang mahukan demokrasi lebih seimbang. Namun, menurut kami di Whisper Politics, apa yang berlaku bukan tanpa kesan terhadap penyokong mereka sendiri. Sebahagian pengundi melihat tindakan ini sebagai satu kekecewaan. Mereka mempertahankan parti-parti ini dengan penuh semangat semasa kempen, mengangkat slogan, mempertahankan pendirian dan yakin bahawa prinsip yang dilaungkan tidak akan berubah walau menang atau kalah. Tetapi selepas pilihan raya, apabila parti-parti ini mengubah haluan dalam masa yang singkat, ada penyokong berasa seperti kepercayaan mereka diperdagangkan. Persoalan besar pun muncul. Mungkinkah Sabah sebenarnya memerlukan sebuah parti politik yang benar-benar kekal pendirian? Parti yang berdiri tegas sama ada menang atau kalah. Ada pengundi yang berhujah bahawa prinsip ialah tanda kepimpinan. Jika pendirian berubah sebaik keputusan diumumkan, wujud persepsi bahawa perjuangan itu tidak lebih daripada slogan kempen yang boleh dibengkokkan mengikut keperluan. Ada juga pendapat dalam kalangan pemerhati politik yang mengatakan bahawa lebih baik sebuah parti kalah tetapi bermaruah daripada menang tetapi kelihatan seperti lalang yang mengikut arah angin bertiup. Mereka berpendapat bahawa maruah politik datang daripada konsistensi. Jika pendirian pada hari kempen tidak sama dengan pendirian selepas keputusan, maka integriti itu sendiri mula dipersoalkan. Ada yang menggambarkannya begini, jika parti tidak dapat mempertahankan janji kepada penyokongnya sendiri, bagaimana ia mahu mempertahankan hak negeri di meja rundingan? Selain itu, politik Sabah tidak pernah bersifat hitam putih. Dalam banyak keadaan, pendirian yang terlalu keras tanpa kuasa politik hanya menjadikan parti itu simbolik tetapi tidak berkesan. Isu hak 40% tidak boleh diselesaikan melalui idealisme semata-mata ia memerlukan wakil dalam kerajaan keputusan kabinet dan rundingan rasmi parti kecil yang berkeras mahu kekal bebas mungkin dihormati tetapi mereka tidak akan mampu mengubah apa-apa maka dilema moral and strategik ini menjadi realiti pahit bagi parti yang berakar pada perjuangan negeri akhirnya tindakan Sabah Star dan Upko ini mencerminkan lanskap politik Sabah yang sedang mencari titik keseimbangan ada penyokong yang melihat langkah ini sebagai strategi perlu. Ada yang menganggapnya menjejaskan kepercayaan. Namun, dalam politik, persepsi rakyat ialah kuasa sebenar. Masa akan menentukan sama ada tindakan ini mengukuhkan kedudukan mereka ataupun menjejaskan kredibiliti jangka panjang. Sekian ulasan daripada Whisper Politics. Kami bisik, anda fikir. Jika anda suka analisis kami, jangan lupa tekan like, share dan subscribe untuk terus bersama kami dalam setiap bisikan politik Malaysia